Masih Mas. Silakan. Masihkan skrip tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, masih lagi hadir menjawab soalan untuk sebelum keluar negara hari ini. Baik, saya minta Perdana Menteri menyatakan status terkini pelaksanaan strategi pemberantasan rasuah National NACS 2024-2028 melalui pengukuhan lima strategi teras seiring usaha kerajaan meningkatkan tata kelola dan memerangi rasuah secara tegas dan adil tanpa pilih kasih. Terima kasih. Silakan Perdana Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Pak Mas dan strategi pementerasan rasuah nasional next itu telah pun diedarkan tahun lalu kepada semua ahli yang berhormat. Jadi saya tidak bercadang untuk membaca semuanya tetapi uh, sub strategi kelima diselesaikan tahun 2024 2004 dan 18 itu sehingga November telah diselesaikan. Tapi yang penting ini ialah kerana Next gunakan dashboard untuk buat penilaian kemudian um, dia patuh kepada sistem pengurusan anti rasuah ataupun anti bribery management system yang lebih lebih uh, telus dari sudut memastikan uh, pelaksanaan ini yang dipantau di tempat kuasa khas Kabinet Tata Kelola Nasional. Jadi um, sekarang ini uh, pemantauan itu lebih berkala dan uh, sekaligus kita ambil beberapa langkah-langkah termasuk um, beberapa rang undang yang akan dibentangkan. Ya ini yang disebut umpamanya whistleblower, Act, FOI dan ombudsman yang sedang dirangka uh, oleh menteri yang dipertanggungjawabkan. Jadi cadangan-cadangan um, tambahan itu termasuklah umpamanya badan-badan yang menyertai program anti rasuah secara berkesan dan agresif uh, akan dipertimbangkan diberikan pemotongan cukai lebih selamat daripada kehilangan dan ketirisan. Kemudian whistleblower kalau ikut dalam rencana rawun undang, undang yang akan dibentangkan akan diberi bukan saja perlindungan tetapi insentif supaya mereka dapat uh, jaminan pendapatan yang lebih baik. Kemudian kadar elang saksi yang sedia memberi kerjasama. Karena setakat ini nampak ada kejayaan-kejayaan bermakna. Contohnya ialah seperti mana yang saya sebut di parlimen minggu lalu kerana kejayaan bukan saja SPRM tetapi semua badan, -badan pengawas dari sudut kerangka besar anti rasuah dengan ketirisan penyeludupan kartel itu kita berjaya mengumpulkan 15.5 bilion ringgit untuk kantung negara. Baik, saya jumpa Pak Mas. Terima kasih Yang Maha Berhormat Perdana Menteri di atas jawapan tadi satu strategi yang cukup baik. cuma soalan saya Yang Maha Menteri saya cuba susuli balik ketika mana Yang Maha Perdana Menteri berada dalam kerajaan bermula tahun 80-an sehingga tahun 98 berbelas-belas tahun Perdana Menteri berada dalam kerajaan dari satu jawatan ke satu jawatan kemudian berada di luar kerajaan bermula tahun 98. Ternyata kes-kes yang melibatkan Yang Muhammad, Perdana Menteri di mahkamah Uh, tidak satu pun membabitkan isu penyalahgunaan yang membabitkan harta dan wang rakyat Jadi uh, rakyat melihat Perdana Menteri merupakan orang yang layak untuk bercakap soal rasuah ketika itu uh, Dan saya sendiri melihat begitu Kenapa? Kerana rekod yang amat tidak melibatkan isu rasuah, melibatkan warah rakyat Tetapi bila Perdana Menteri menjadi uh, Perdana Menteri tahun 2022 Seolah-olah uh, orang lain yang menjadi Perdana Menteri Bukannya orang yang bercakap tentang reformasi selama belasan tahun Uh, kerana itulah indeks persepsi rasuah tidak berubah banyak Dua tahun pertama kerajaan yang amat berhormat Hanya kita berada skor 50 Tahun 23, 24 skor kita hanya 50 indeks persepsi uh, rasuah Tidak jauh berbeza dengan ketika mana kerajaan berada dalam skandal 1MDB Skor 49 Bahkan dibanding dengan kerajaan Perikatan Nasional tahun 2020 Skor pada masa itu 51 Bahkan dibandingkan dengan kerajaan PH 1.0 Skor 53 Kenapa kerana Perdana Menteri tidak lihat serius untuk membanteras rasuah. Sebagai contoh dan ini soalan, kenapa dalam isu video rasuah di Sabah? Kita melihat bahawa walaupun lebih 300 lebih 300 muka surat dokumentasi termasuk dakwaan pindahan bank, aliran wang, invoice, surat menyurat diserahkan kepada SPRM, tapi hanya 3 orang sahaja didakwa. Selebihnya tidak didakwa bahkan ada menjadi calon di bawah parti yang ada kerjasama dengan parti yang berhormat Kenapa ketika sesuatu so politik yang amat berhormat sendiri mengeluarkan surat sokongan terhadap projek uh, uh, hospital tahun 2024 mengeluarkan surat uh, menyenaraikan kontraktor untuk Kementerian Kesihatan enam kontraktor disenaraikan oleh sesuatu so politik yang amat berhormat sendiri ya, di mana dia, Baik enam ini hanya dua saja yang, yang layak yang lain tidak ada rekod CIDB dikenakan tindakan tertertib dan rakyat tidak melihat tindakan daripada Yang Amat Berhormat dan Yang Berhormat sendiri menyatakan menteri tidak boleh guna kemudahan kerajaan turun pilihan raya. Tapi Yang Berhormat turun ke Sabah, keluar dari pesawat kerajaan, soalan. ada logo Pakatan Harapan. Soalannya, Tan Sri Speaker, apakah sebenarnya yang membelenggu tangan dan kaki Yang Berhormat untuk bertindak lebih serius di dalam memarangi ruasah rasuah pada era pentadbiran Yang Berhormat? Sekian, terima kasih. Baik. Oh, terima kasih. Oh, Saya tak ada masalah soalan macam lebih baik kerana minta penjelasan. Pertama, video rasuah. Saya dah jelaskan di Parlimen. Saya sendiri nonton dan saya sendiri anggap uh, video itu uh, hujahnya kuat untuk disiasat. Tapi yang siasat itu SPRM. Dan menurut keterangan SPRM, setelah dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara, setakat ini, dia ini kes jenayah. Dia tak ada time limitation. Pasti mas kena sabar. Sebab setakat ini tiga dia dakwa. Tidak dilepaskan semua yang lain. Mengapa dia dakwa tiga? Kerana bagi dia compelling case, alasan dan bukti yang kukuh. Yang lain dia masih. Sekarang ni masih ada keluar di video. Uh, di keterangan media. Satu dua. Itu tidak pernah ditutup. Jadi pada hemat saya, saya tidak mahu um, um, mengarahkan mesti dakwah berdasarkan video. Saya tak boleh. Ini yang kadang-kadang diputar belik kenyataan saya di Sabah. Dia kata Anwar um, menggunakan uh, alasan ini. Pada bagi, bagi dia alasan kukuh. Saya nak terangkan tentang sini betul. Bagi saya nampak alasan itu munasabah. Tetapi harus disesat. Itu saja. Jadi proses itu kita kena ikuti masa. Baik. Apakah kerana orang-orang ini kodonya orang uh, kerana uh, parti yang bersama. Yang dua didakwa itu dari parti yang bersama dalam kerajaan. Dua ini dakwa itu orang parti kerajaan perpaduan. Jadi bukan kita melindungi. Tapi apa yang harus Perdana Menteri lakukan? Beri arahan yang kukuh. Jangan kecualikan sesiapa tapi bukti yang kuat itu yang pertama. Apakah yang lain akan didakwa kemudian itu saya tidak tahu yang pokoknya belum dipadam. Belum ditutup kes mereka. Daripada maklumat yang saya sampai kepada saya belum ya. Baik. Yang soalan yang kedua ialah tentang sokongan uh, susah politik saya. Ya. Dia membuat dan saya uh, telah memberi teguran yang keras kerana peraturan kita tidak membolehkan kalau ada surat kepada saya maksima sila teliti. Itu standard mana-mana surat saya bagi mana-mana Sabah berpuluh-puluh surat ada yang kontrak kita kata sila teliti. Tapi tidak boleh membuat sesuatu uh, sokongan. Itu saya setuju dengan saudara uh, yang berhormat Yang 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 ketiga dia bangkitkan soal Maaf tadi ya. Aset, aset kerajaan untuk Oh, aset kerajaan uh, digunakan. Saya tidak ada program di Sabah itu program kerajaan. Kempen saya semuanya kempen atas nama parti. Di parlimen dah dijawab. Kalau begitu saya pakai mobil mana? Mobil kerajaan itu diberikan kelonggaran. Perdana Menteri mesti guna Masukkan keselamatan dan kenderaan rasmi dalam apa program sebab pertimbangan security. Jadi saya itu saya guna begitu tapi program kempen tidak ada program kerajaan. Saya melarang. Ada program masa mahasiswa temu Anwar dibuat di universiti. Saya batalkan dan tukar tempat dan kerana tidak mahu universiti cara rasmi terlibat menganjurkan program demi Anwar dengan anak muda. Jadi saya harap uh, suara, uh, yang mau faham sebab dalam peraturan kerajaan memang seorang perdana menteri perdana menteri di, di selayaknya menggunakan. Kerana ini soal security yang di luar daripada uh, pertimbangan saya. Baik, saya jemput Seri Aman. Kasih tuan-tuan, uh, Tua. terima kasih kepada uh, Yang Yang Berhormat tambun atas penjelasan ataupun penerangan yang begitu jelas. Saya amat tertarik dengan isu ataupun topik iaitu mengenai pemberterasan rasuah yang dibangkitkan oleh Pasir Mas tadi. Jadi saya terpanggil tuan-tuan Tua, untuk bertanya ataupun mohon penjelasan dari Yang Amat Berhormat iaitu apakah perkembangan terkini reformasi institusi dan perundangan yang dirangka oleh kerajaan iaitu uh, RUU Ombudsman, RUU Kebebasan uh, Maklumat kalau tak silap saya dan RUU Pendanaan Politik ya. Adakah langkah-langkah ini akan membantu meningkatkan indeks CPI kita? Mohon uh, penjelasan daripada Yang Maha Berhormat Tambun. Terima kasih. Terima kasih, Mohd. Uh, Seperti mana yang telah saya jelaskan, uh, Menteri yang berkenaan telah membentangkan keputusan dasar untuk jemaah menteri luluskan ombudsman foi this information dan juga pendanaan politik dan pengagihan kuasa peguam negara dan peguam cara keempat-empat itu sekarang di dalam libat urus dia ada proses di parlimen selia komiti dia ada proses libat urus dengan peguam pelbagai um, kalangan yang harus diberikan perhatian sebelum dimuktamadkan RUU. Jadi saya setuju dengan Yang Berhormat bahawa hal ini diutamakan dan ada menurut Menteri Berkenaan dan RUU itu boleh dibentangkan tahun depan. Sebahagiannya awal, sebahagiannya pertengahan. Tetapi yang penting sekali pelaksanaan. Tidak boleh dimungkiri kenyataan bahawa atas kesungguhan dan tekad yang ada di SPRM, LHDN, polis dan custom dan lain-lain kita berjaya mengumpulkan 15 bilion, 15.5 bilion. Itu kalau tidak ada tiga politik. Sebutlah seundang-undang, peraturan, ya, uh, uh, kelengkapan. Tapi tidak ada tiga tiga politik tidak berlaku. Sepatutnya hal ini patut diberi juga perhatian kerana sudah berhasil dengan tindakan-tindakan yang berkesan. Baik, saya jemput Kota Melaka. Terima kasih ya, Tuan Speaker. Tuan Speaker, saya ingin tanya kepada Yang Maha Apakah apabila kita tubuhkan ombak ombasmen, kita akan juga akan, ya mereka akan semak imbang terhadap SPLM. Itu soalan yang pertama. Yang kedua, berkaitan dengan salah satu strategi dalam strategi pembantrasan rasuah nasional ini, ialah tentang insentif. Di mana insentif akan diberikan kepada mereka yang memberikan maklumat. Ya, insentif akan diberikan kepada pemberi maklumat. Jadi saya nak tanya kepada Yamak Bulmat, sekiranya pemberi maklumat itu adalah daripada luar negara, adakah kita juga akan sediakan insentif tersebut? Dan juga ya, ada yang terlibat dalam rasuah, SPRM nak dakwa mereka, mereka melarikan ke luar negara. Contohnya pergi ke negara Arab. Tetapi sesetengah negara Arab mereka tiada hubungan ekstradisi dengan negara kita. Jadi bagaimana kita nak bawa mereka balik ke negara kita? Sebagai contoh anak menantu Pagoh. ya yang uh, terlibat dalam uh, kes rasuah SPON nak uh, dakwa dia tetapi dia telah melarikan diri ke luar negara. Ya. Sebaik saja ayah metuanya iaitu pagu didakwa oleh SPRM di mahkamah beberapa hari selepas itu dia melarikan diri ke negara lain jadi adakah ya kita boleh memberi insentif kepada pemberi maklumat di luar negara itu dan juga saya nak tanya sedikit ah uh, Yamat adakah kita soalan. ada tanya ya memandangkan anak menantu melarikan diri adakah kita ada tanya kepada bapa mertua mana perginya alam anak uh, Tan Terima kasih. Tan, Sri, Baik. 36 10C uh, Tan Sri. Ya. Uh, menimbulkan perasaan bersakit-sakit hati. Ya. Saya ingat berapa kali dah apa nama ni Melaka. Soalan yang sama, anak menantu, anak menantu, anak menantu. <laughs> Saya ingat dia ini macam sakit sakit memang sakit hati kami Kita tak sakit hati pun ni baik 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 saya dah suruh Kota Melaka duduk okey terowong macam mana ha kalau saya nak tanya pula tak sakit hati pun okey kita jawab yang ni dulu lepas itu kita masuk bab terowong kemudian 365 dia punya peraturan saya minta okey ni okey baik yang pertama soal ombudsman kalau kita lihat dalam sejarah payah Islam ombudsman itu dikaitkan dengan institusi Hizbah Hezbollah itu public accountability. Dia satu institusi yang mengatasi semua badan-badan penguatkuasaan. Jadi ada ruang untuk uh, rakyat atau kalangan yang terlibat, terkait, mengemukakan dengan hujah dan dia berikan pertimbangan yang sebut public accountability atau institusi Hezbollah. Bukan saja account, audit atau accountant, account, tetapi dianggap seluruh isu tata kelola. Ini um, saya telah minta menteri berkenaan juga study ya kerana institusi hizba dalam sejarah Islam itu uh, sangat kukuh mengawasi uh, tata ter kelola secara menyeluruh jadi apakah dia boleh pantau institusi semua uh, institusi hizba itu boleh mengatasi eksekutifnya legislatifnya judicial kalau kelihatan ada uh, uh, pelanggaran peraturan hukum atau rasuah termasuklah SPRM jadi ini kita sedang teliti Soal insentif dua uh, negara ini, saya kena rojok ini, ini peraturan tetapi tentunya um, apa saja yang mungkin kita beri wewenang kepada badan-badan penguatkuasaan termasuk SPRM untuk mencari kaedah di jalan terbaik um, menetapkan orang-orang yang uh, terlibat, tertuduh atau boleh membantu itu uh, memberikan kerjasama sepenuhnya. Dalam kes yang disebut oleh Kota Melaka tentulah itu sukar bila yang uh, dituduh ataupun yang terkait itu uh, lari keluar tapi proses uh, itu terus dijalankan dari masa ke semasa baik daripada PDRM dan juga SPRM. Baik, itu nombor 365. Tuan Jimmy Puah, wis. Transcriber. 365. Peraturan. Seseorang ahli tidak dibenarkan menyebut nama ahli yang lain. Tadi disebut Bagus. Saya pun heran. Kota Melaka ni sebab apa? Kita dah ada polis, kita ada engagement dengan Interpol. Sepatutnya ini nak Kota Melaka nak menunjukkan kelemahan polis dengan orang yang lari keluar negara tak boleh dia bawa balik. Di mana peranan right. Interpol engagement tu? Jadi tak sepatutnya dia kena siasat. Cuma... 97 juta yang dilakukan oleh apa ni, uh... pegawai daripada kementerian yang diwakili oleh menteri DAP pun tak disebut pun sepatutnya ini yang ditumpu. Penang, penang kod tu pun tak betul sebab dia tak sebut nama. Dia sebut paguk, kawasan. Paguh. Paguh bukan nama. Tidaklah. Paguh, dia, bukan nama. Paguh di. dia. Dia jangan sebut Tan Sri Mahyudin tak boleh. Oh, tak boleh. Dia Paguh tak apa. Tak apalah. Memang Paguh ni sekarang ni. Dan, dan saya dah sebut lain kali. Yep. Yep, eh, dia khusus Tan Sri. Bila dia sebut Paguh, anak menantu tu khusus Tan Sri Mahyudin. Cuma... Tak, tak sebut tak. dalam semua dunia dalam tahu. Dalam peraturan mesyuarat dia tak sebut ha kawasan tak apa. Cuma lain kali okay. saya katakan tadi supaya isu ini telah bangkit banyak kali. Ya. Jadi PM pun dah jawab. Jadi saya ingat tak apa yang dia bangkitkan lagi lah next time. Kecuali benda-benda <laughs> yang baru.